Assalamualaikum Ustaz Saya selalu dengar Ustaz suruh berdakwah Betul? Sebagaimana yang Ustaz sebutkan tadi dalam surat Wal Asri Kalau ingin bebas dari kerugian Tidak cukup punya iman Lalu diikuti dengan amal saleh sendiri Disuruh salat, kita salat Disuruh puasa, kita puasa Disuruh tutup aurat, kita tutup aurat Dilarang berjudi, berzina, minum arak. Kita jauhi semuanya. Itu maknanya kita amalkan apa yang kita sudah imani. Tapi ingat, full stop. Waqaf tidak sampai di situ saja. Ada dua lagi syarat untuk bebas daripada kerugian. Watawa sobil hak, wa sobil sob. Berpesan-pesanlah dengan kebenaran, dan berpesan-pesanlah dengan penuh kesabaran. Dan dalam masalah berpesan-pesan ini berdakwah tak semestinya dengan percakapan. Ustaz satu ketika dulu dilarang bercakap. Nah, zaman itu tidak ada online. Ustaz menulis menyampaikan kebenaran dengan tulisan dakwah juga Ibu-ibu dan bapa sekalian sebagaimana yang ustaz sebut setelah dengar ceramah seperti ini dan kita setuju kerana lengkap dengan dalil dan hujahnya tekan saja dengan jari share pada grup lain dakwah juga ingat ya dalam bahasa Arab makna dakwah mengajak menjemput mengundang itu sebabnya kalau undangan kita terima di negeri Arab satu envelope untuk walimah ke untuk akikah ke atau untuk apa apa sajalah undangan di depannya tu tertulis ad-da'wah. Bahasa kita surat jemputan. Mengajak kawan-kawan supaya datang. Itu dakwah. Jadi dakwah bukan hanya dengan bercakap. Dengan kata lain semua manusia boleh berdakwah. Itu sebabnya Allah sebut dalam surat Al-Asri. Innal insana. Sesungguhnya seluruh jenis manusia dalam kerugian. Allah subhanahu wa ta'ala tidak sebut. Inna du'ata atau inna da'iyah. Sesungguhnya pendakwah dalam kerugian. No. Inna da'i lafi khusrin. Sesungguhnya seluruh pendakwah dalam kerugian. Allah tak sebut. Inna da'i pendakwah. Innal insan. Selagi kita namanya insan. Ingat tadi insan ada dua. Ada jasad, ada roh. Ada jasad saja tapi tidak roh dah mati. Tak wajib. semua jenis insan dalam kerugian. Dia laki-laki ke dia wanita, dia tua, dia muda, dia presiden, dia PM, dia DO, dia kepala. Karya, dusun, penghulu, malah selagi namanya insan. Dia penoreh getah, dia nelayan, dia pemotong rumput, selagi namanya insan, semuanya rugi. Mereka mesti berdakwah. Cuma saja berdakwah sesuailah dengan kemampuannya. Ustaz ada sedikit ilmu tentang Quran, Sunnah Nabi, Akidah. Malah Ustaz tulis kitab. Ustaz gunakan kitab untuk mengajar. Tapi orang lain barangkali, dia gunakan kitab orang lain. Kadang-kadang dia tak pakai kitab, tapi dia tahu salat itu fardu. Adalah berdosa dia apabila dia sebagai suami, biarkan istri tidak salat. Dia tahu menutup aurat keluar rumah adalah berdosa bagi wanita. Lalu dia tidak larang istrinya mendedahkan aurat. Dia akan rugi. Begitu juga ibu bapa terhadap anak-anak. Malah anak-anak terhadap ibu bapa. Andai kata ibu bapa pergi ke bomo, ke dukun Dia tidak larang Padahal anak tahu dosa Allahu Akbar Cuma mestilah dalam berdakwah itu Secara hikmah Cakap baik-baik Kita bukan memaksa Tapi sampaikan Ajak Itu sebabnya kaedah dalam ilmu dakwah Aslih nafsak wa da'u ghairak Itu kaedah Perbaiki dirimu Dan baiki orang lain Itu sebabnya Ustaz selalu kata Kalau perbaiki diri Itu menjadikan kita orang saleh tapi kita akan jadi naik dan tinggi derajat kita di sisi Allah. Apabila kita jadi muslih. Muslih maknanya, sudahlah diri baik, kita berusaha memperbaiki orang lain. Itu muslih. Muslih lebih baik daripada salih. Jadi tidak ada alasan saya tak pandai bercakap, Ustaz, macam mana saya nak berdakwah. Nah, ini menunjukkan puan yang bertanya tidak faham makna dakwah. Dakwah maknanya mengajak dengan cara apapun. Malah kita boleh berdakwah dengan tindak tanduk. Berdakwah dengan tindak tanduk atau perbuatan dia adalah lebih berkesan daripada bercakap. Semua kita tahu berapa banyak orang yang pandai bercakap tapi tidak berbuat. Janji macam-macam janji tapi tidak ditepati. Golongan itu namanya munafik. Sangat dibenci oleh Allah. Tanda-tanda orang munafik ada tiga. Bila bercakap suka bohong. Bila berjanji suka mungkir. Diberi amanah dia khianat. Allah sebut pada ayat satu dan dua dari surat Saf. Apa kata Allah? Kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Sebesar-besar kutukan dan kemarahan Allah ke atas seseorang yang bercakap tetapi tidak berbuat. Hipokrit. Cakap tak serupa bikin. Tapi orang itu tak pandai bercakap. Tapi dia bila berjanji, dia tepati janjinya on time. Bila diberi amanah dia jaga baik-baik amanah orang. Dia tak bercakap. Lalu dengan tindak tanduknya lalu orang lain pun ikut. Itu dakwah tu namanya. Dakwah dengan perbuatan. Jadi luas makna dakwah. Hadirin dan hadirat